Sementara itu, bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin merayu supaya Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi bertindak sebagai presiden parti dan bukan seperti pegawai kepada bekas Presiden Dato' Sri Najib Tun Razak. Kata Khairi, UMNO perlu satu lembaran baru di mana ia harus dipimpin oleh pimpinan baru. Ujar Ahli Parlimen Rembau itu, beliau akan tetap lantang bersuara demi meneruskan agenda perjuangan parti. Namun pada masa sama, Khairi mengingatkan pucuk pimpinan parti agar tidak mengulangi kesilapan dengan melantik Najib sebagai pengerusi Barisan Nasional. Kami masih bersama dengan UMNO. Tak lari. Bukan satu dua. Banyak tawaran yang kita terima. Ramai. Tapi sampai hari ini masih lagi setia dengan UMNO. Ya. Tapi kami pohon pada pucuk pimpinan, janganlah buat keputusan-keputusan yang tak masuk akal. Maksud kegilaan itu, apabila kita mengulangi perkara yang sama dan kita mengharapkan keputusan yang lain. Ambil balik pula. Ini Dato' Sri Najib. Hope for another outcome. Crazy. President, act like a president. Jangan seperti pegawai kepada Dato' Sri Najib. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Padang Rengas di kem PLKN Kota Lama Kuala Kangsar pada Ahad. Turut hadir Ketua UMNO bahagian Padang Rengas, Dato' Sri Muhammad Nazri Aziz. Khairi juga diminta mengulas berhubung kesetiaannya terhadap UMNO susulan kelantangannya bersama-sama dengan Nazri yang digambarkan tidak gembira dengan pelantikan itu. Khairi juga menafikan kononnya ada konspirasi di antara beliau dan Nazri.